Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita meneruskan pengajian dalam kitab Fathul Qarib, yang mana minggu lepas kita telah masuk dalam bab jinayat, dan InsyaAllah kita akan meneruskan pada hari ini daripada mana kita berhenti, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Di dalam permulaan ini bab jinayat, penulis membicarakan tentang jenis-jenis pembunuhan. Jenis-jenis pembunuhan yang pertama sekali beliau membicarakan tentang amdul mahad, iaitu kalau sekiranya pembunuhan itu dilakukan dengan sengaja dan dengan menggunakan sesuatu yang biasanya menyebabkan pembunuhan, maka diwajibkan qisas. Diwajibkan qisas bagi pembunuhnya, melainkan kalau sekiranya ahli keluarga si mati memaafkannya, maka ia bertukar yakni kepada diyah, dan diyahnya adalah diyah muralladah. Minggu lepas kita membicarakan berkenaan dengan diyah muralladah. Perkataan muralladah yang ini maksudnya dia adalah sesuatu yang berat. Jadi diyah ini kita ada diyah muralladah dan kita ada diyah mukhaffafah. Apakah yang ini perbezaannya? Daripada aspek ini perbezaan diyah muralladah dengan diyah mukhaffafah. Diyah muralladah ini berkenaan dengan harga unta itu merupakan unta yang lebih mahal. Jadi kita mengatakan 100 ekor unta, maka 100 ekor unta daripada jenis ini unta yang lebih mahal. Ini semua akan disebutkan dengan terperinci pada bab yang akan datang insya-Allah taala. Manakala dia mukhaffafa, jenis ini untanya lebih murah daripada dia muralladah. Dan ini adalah berkenaan yang ini dengan ini harga unta. Dan begitu juga bagi orang ini yang melakukan pembunuhan itu dengan sengaja, maka diwajibkan bagi si pembunuh ini untuk mengeluarkan dia. Berbeza dengan dia mukhaffafa. Dia mukhaffafa yang mengeluarkannya adalah aqilah, iaitu asabah, saudara daripada pihak ini, sebelah ini laki-lakinya, iaitu pakciknya sebagai misal, pakcik-pakciknya, adik-beradik lelakinya dan anak-anak mereka. Maka mereka membayar dia bagi si pembunuh yang ini tadi. Dan juga yang ini dia diberikan tempoh yang ini sebagai misal yang ini selama 3 tahun, seperti mana kita membicarakan tentang jenis ini yang kedua, iaitu pembunuhan yang salah. Yang ini maksudnya dia nak membunuh yang ini sesuatu, nak membunuh buruan yang ini sebagai misal, tetapi terkena manusia lain, maka ini adalah pembunuhan ini yang salah. Maka tidak ada qisas, akan tetapi diwajibkan dia membayar diyah. Dan diyah di sini adalah diyah mukhaffafah, diberikan tempoh yang ini 3 tahun. Diberikan tempoh yang ini 3 tahun, dan juga ia adalah wajib ini atas keluarga yang ini si yang ini pembunuh. Jadi ini yang kita membicarakan pada minggu yang lepas. Hari ini insya-Allah kita akan masuk ini jenis ini yang ketiga. Saya rasa jenis yang ketiga kita belum lagi membicarakan yakni pada minggu yang lepas. Saya tidak tahu, saya lihat streaming agak lemah sikit ya. Mudah-mudahan ini tidak apa-apa yang ini berlaku. Ini masalah ni sekarang kita menghadapi di masjid. Kita punya wifi, mudah-mudahan Allah SWT yang ini membantu ini. Jadi insyaAllah ini saya akan teruskan. Kalau sekiranya Facebook yang ini streaming yang ini tidak, wifi ini tidak kuat, saya juga ada recording melalui speaker ya. Para jemaah boleh dengar ini audio ni di sana. Jadi kita lihat ini kepada jenis yang ketiga. Sekarang ini kita kembali ini kepada kitab ini Fathul Qarib. Maka penulis membicarakan jenis ini yang ketiga. Apakah yang ini jenis ini yang ketiga? Jadi kita lihat dulu. Ini adalah jenis yang ketiga yang kita sedang berada di dalamnya. Penulis mengatakan wal khata'ul mahdhu. Wal khata'u ini jenis yang kedua. Wa amdul khata', ini yang bawah di sini. Wa amdul khata' ay yaqsida darbahu bima la yaqtulu ghaliban. An yaqsida darbahu
Nanti sekejap ya. Ya, kita berada di sini. Penulis mengatakan wa amdul khata. Ini adalah jenis yang ketiga. Ayaqsida darbahu bima la yaqtulu ghaliban ka'an darabahu bi'asa khafifatin. Jadi penulis mengatakan amdul khata, yakni maksudnya dia memukul seseorang dengan sesuatu yang biasanya tidak membunuh. Dengan sesuatu yang biasanya tidak membunuh. Yakni sebagai misal, satu orang misalan menumbuk orang lain. Dia menumbuk seseorang. Biasanya tumbukan tidak menyebabkan kematian. Ataupun dia campak batu misalan. Biasanya campak batu, yakni kalau batu kecil, dia tidak menyebabkan kematian. Akan tetapi orang itu meninggal. Orang itu mati. Ini yang kita maksudkan dengan amdul khata. Jadi kita lihat definisinya, penulis mengatakan an yaqsida darbahu bima la yaqtulu ghaliban. Yani dia memang ada qasad. Dia memang niat untuk mengenakan mudarat kepada orang lain, tetapi dengan sesuatu yang biasanya tidak membunuh. Jadi penulis memberikan misal. Apakah misal yang diberikan penulis? Dia mengatakan ka'an darabahu bi'asan. Seperti dia memukul orang lain dengan tongkat. Yang kecil, yang ringan, khafifah. Fayamutul madrub, yang dipukul itu meninggal dunia. Fala qawada alai, tidak ada qisas baginya. Qawad di sini maksudnya tidak ada qisas, maksudnya dia tidak dibunuh, tidak ada hukuman bunuh ke atas orang tadi. Bal tajibu diyatun mughalladatun 'ala al-'aqilati muajjalatun fi 3 sinin. Sekarang kita membicarakan lagi tentang dia mughalladat, tapi diwajibkan dibayar dia. Jadi dia seperti mana kita mengetahui, dia adalah blood money, ya. Dia adalah harta yang dibayar disebabkan di sini disebabkan ada pembunuhan. Dan dia adalah dia mughalladah. Dan dia mughalladah seperti mana saya mengatakan, 100 unta yang jenis yang mahal. 100 unta yang jenis yang mahal, dan dikenakan kepada siapa? Alal aqilah, iaitu ahli keluarga si pembunuh tadi, muajjalatun fi 3 sinin. Dan dia diberikan installment, selama 3 tahun diberikan installment, dia tidak diwajibkan dibayar dengan tunai, dia boleh bayar dengan installment. Wa sayadhkurul musannifu bayana taghlidha. Penulis sekali lagi mengatakan, musannif iaitu al-Imam Abu Syuja', beliau akan menerangkan apa yang dimaksudkan dengan mughalladah. Apakah jenis unta? Tadi kita mengatakan jenis unta yang lebih mahal daripada mukhaffafah. Tapi kedua-duanya, mughalladah dengan mukhaffafah, dia adalah 100 unta. Ini adalah dia bagi pembunuhan. Kedua-duanya bayar 100 unta. Tapi kita harus faham, harga unta berbeza daripada satu jenis dengan jenis yang lain. Jadi kita akan mengetahuinya insya-Allah taala bila kita sampai kepada bab ini seterusnya, yang mana penulis akan menerangkan apakah jenis unta yang diwajibkan dalam dia mughalladah, dan jenis-jenisnya kita akan mendapatinya misalnya dalam bab zakat. Dalam bab zakat misalnya kita ada istilah jaza'a. Apa yang dimaksudkan dengan jaza'a? Apa yang dimaksudkan dengan bintul labun? Apa yang dimaksudkan dengan hiqqah? Sama ada unta itu 4 tahun masuk ke tahun yang kelima, ataupun 3 tahun masuk kepada tahun yang keempat, ataupun 2 tahun masuk tahun yang ketiga. Maka biasanya unta ini kalau dia lebih tua, maka dan betina, maka dia lebih mahal. Begitu juga kalau sekiranya unta misalnya yang hamil. Unta yang hamil tentu sekali lebih mahal daripada unta yang tidak hamil. Maka kita akan lihat dalam bab ini yang akan datang, apakah yang dimaksudkan dengan mughalladah, apakah jenis unta yang diwajibkan. Begitu juga yang ini berkenaan dengan dia mukhaffafah. Jadi kita boleh melihat nanti insya-Allah perbezaan di antara dia mughalladah dengan dia mukhaffafah. Maka di sini dia diberikan tempoh 3 tahun. Kalau kita bandingkan misalnya dengan amdul mahad, dia diwajibkan membayarnya dengan tunai, bukan 3 tahun. Dan begitu juga diwajibkan atas si pembunuh bukan atas aqilah. Tetapi di sini diwajibkan atas aqilah dan dia muajjalah, diberikan 3 tahun. Ini juga adalah dia lebih ringan daripada pembunuhan yang dilakukan dengan sengaja.
Jadi saya rasa tidak ada masalah ya. Ada kisah yang dalam Al-Quranul Karim saya teringat ya tentang Nabi Musa alaihissalam. Kalau kita lihat kisah Nabi Musa alaihissalam, berlaku peristiwa yang mana dia lihat seorang Banu Israel, seorang Yahudi sedang bergaduh dengan askar Firaun. Maka dia nak membantu ini orang Yahudi ini, dan akhirnya apa dia mengatakan? Fawakazahu Musa faqada alaih. Allah SWT mengatakan Musa menumbuk askar itu, maka meninggal askar itu. Maka di sini ulama kita mengatakan ini adalah jenis yang kita sedang membicarakan, iaitu amdul khata. Amdul khata, yakni dia memukul tetapi dengan sesuatu yang biasanya ia tidak menyebabkan kematian, akan tetapi orang tersebut meninggal. Maka di sini tidak ada qisas, akan tetapi yang hanya diwajibkan adalah dia. Sekarang ini kita akan meneruskan kepada yang seterusnya. Penulis ini mengatakan summa syara'al musannifu fi dhikri man yajibu alaihi al-qisasul ma'khudhu min iqtisasil athari. Selepas itu beliau mengatakan musannif, iaitu al-Imam Abu Syuja' ya. Ni yang membicarakan ini adalah Imam Ibn Qasim. Jadi bagi mereka yang mempelajari kitab Fathul Qarib, antum harus ini mengetahui ada dua nama ini di sini. Satu Al-Imam Abu Syuja' dan Al-Imam Ibn Qasim. Yang ini untuk kita mudah ini kita hafal namanya. Ya, Abu Syuja' dan Ibn Qasim. Abu Syuja' adalah matan. Al-Imam Abu Syuja' adalah musannif ini bagi matan Ghayatul Takrib. Manakala Al-Imam Ibn Qasim yakni dia adalah penulis ini bagi Fathul Qarib. Maka kitab Fathul Qarib Syarh Ghayatul Takrib, syarah ini bagi kitab Ghayatul Takrib, dan kitab Ghayatul Takrib juga dikenali sebagai matan Abu Syuja'. Matan Abu Syuja'. Jadi kalau kita lihat misalnya orang mengatakan matan Abu Syuja', dia adalah matan yang sama dengan kitab yang dikenali sebagai Ghayatul Takrib. Biasanya kita menggunakan perkataan Abu Syuja', matan Abu Syuja'. Ia lebih terkenal daripada Ghayatul Takrib. Jadi di sini Al-Imam Ibn Qasim ini mengatakan Al-Imam Abu Syuja' meneruskan dengan menerangkan apakah syarat-syarat yang perlu wujud untuk kita menjalankan qisas. Apakah syarat-syarat qisas? Ini dengan perkataan yang ini lebih mudah kita mengatakan syarat-syarat ini bagi menjalankan hukuman qisas. Sebab ada jenis manusia tidak dikenakan qisas, tidak boleh dikenakan qisas. Jadi untuk kita menjalankan qisas, ini yang dimaksudkan di sini adalah qisas bagi pembunuhan ya, iaitu maksudnya orang yang melakukan pembunuhan maka dia diwajibkan dibunuh. Kalau sekiranya kita mengatakan ada qisas ini baginya seperti orang yang melakukan pembunuhan dengan sengaja, maka apakah syarat-syarat yang perlu ada pada si pembunuh ini untuk kita menjalankan hukuman qisas ini ke atasnya? Ini yang akan dibicarakan oleh penulis. Beliau mengatakan perkataan ini qisas daripada perkataan iqtisasil athar. Iqtisasil athar, ini perkataan qisas asalnya daripada mengikuti bekas. Misalnya ini kita ada ayat dalam Al-Quranul Karim, kisah Nabi Musa AS juga. Nabi Musa AS seperti mana kita maklum, beliau apabila dilahirkan ibunya meletakkannya dalam peti. Selepas itu meletakkan peti itu di atas sungai. Dan selepas itu ibu itu mengatakan kepada qala li ukhtihi qussi. Ibunya mengatakan kepada kakak Nabi Musa AS, qussi, iaitu ikut jejak peti ini. Ikut ini jejak ini peti ini dengan teliti. Ini yang dimaksudkan dengan perkataan qassa. Perkataan qassa. Juga ini daripada perkataan iqtisas. Al-athar. Al-athar ini dia adalah bekas. Seperti misalnya ini kita kalau jalan di padang pasir, bekas kaki kita ini adalah athar. Maka kalau ada orang yang ikut belakang kita, misalnya dia ikut betul-betul kita punya tapak kaki, ini kita mengatakan qassa alaih. Ini qassahu, dia mengikuti. Dia mengikuti. Kenapa yang ini perkataan qisas dikenali sebagai qisas? Sebab qisas ini kalau satu orang itu bunuh orang lain, dia juga dibunuh. Yang ini perkara yang sama kan? Dia membunuh orang lain, dia dibunuh. Dia memotong tangan orang, tangan dia dipotong. Itu sebab ia dipanggil ini sebagai qisas. Yang ini maksudnya kita mengikut benda yang sama. Selepas itu beliau mengatakan tatabbu'ihi. Tatabbu' ini maksudnya mengikuti ini dengan teliti. Li'annal majni' alaih, dia menerangkan kenapa yang ini perkataan qisas digunakan. Li'annal majni' alaih, orang yang dikenakan janayah ini ke atasnya, yatba'ul jinayah falyakhudh mislaha. Yakni maksudnya orang yang melakukan jinayah tadi, maka beliau akan dikenakan jinayah yang sama, iaitu beliau melakukan pembunuhan, maka dikenakan pembunuhan ini kepadanya. Faqal, selepas itu beliau mengatakan syarat-syarat ini bagi qisas, bagi wajibnya qisas.
Ini yang kita akan bicarakan, ini syarat-syarat ini bagi wajibnya qisas. Maka beliau mengatakan wa syara'itu wujubil qisas fil qatli arba'atun. Ada 4 syarat beliau mengatakan dalam qisas bagi pembunuhan. Wa fi ba'dhin nusakhi faslun wa syara'itu wujubil qisas arba'un. Ada manuskrip yang lain mengatakan ada perkataan fasl, yakni maksudnya fasal yang baru. Wa syara'itu wujubil qisas arba'un. Jadi ada beza lafaz sikit, tapi maknanya sama ya. Kedua-duanya penulis yang mengatakan iaitu syarat wajibnya qisas ada 4 perkara. Al-awwalu, yang pertama beliau mengatakan an yakuna al-qatilu balighan. Orang yang melakukan pembunuhan itu adalah seorang baligh. Dia masih baligh. Kalau sekiranya budak kecil ini misalnya melakukan pembunuhan, tidak ada qisas atas budak kecil. Tidak ada qisas atas budak yang belum baligh. Tapi bukan maksudnya kita lepaskannya begitu sahaja. Ini ada hukuman jenis yang lain yang dikenakan kepada budak tersebut supaya dia tidak mengulangi perbuatannya. Akan tetapi adakah diwajibkan kita menjalankan qisas ini ke atasnya? Tidak diwajibkan. Tidak diwajibkan. Fala qisasa 'ala sabi walau qal ana al-an sabiyun suddiqa bila yamin. Kalau sekiranya seorang budak ini misalan, kita lihat ini budak ini misalan dia seolah-olah macam budak yang belum baligh ataupun dah baligh, akan tetapi budak ini dia mengatakan saya ini belum lagi baligh, saya masih budak kecil, saya belum lagi baligh, maka diterima apa yang dia mengatakan. Diterima apa dia mengatakan. Sebab di sini ada syubhah. Ini kita tidak mengetahui dengan pasti sama ada dia sudah baligh ataupun dia belum baligh. Maka lebih baik kita mengelakkan daripada melakukan pembunuhan bila yamin, yakni tanpa dimintanya untuk dia melakukan sumpahan. Athani, yang kedua syaratnya penulis mengatakan an yakunal qatilu aqilan. Yang pembunuh itu orang yang berakal. Fayamtani'ul qisasu min majnun. Orang gila tidak ada qisas ke atasnya. Kalau orang gila misalan dia ada surat kuning misalan, kita di Singapura, kalau orang yang gila ada di peta tahapnya, ada jenis orang gila hatta di Singapura, di negeri-negeri yang mengamalkan perkara ini. Kalau dia betul-betul gila sampai kepada tahap dia tidak mengetahui apa dia melakukan, maka doktor yang akan memberikan apa yang dikenali dalam masyarakat kita sebagai surat kuning. Ini wujud. Ini adalah perkara yang wujud. Sebahagian orang gila, mereka ada keadaan seperti ini. Apabila kalau sekiranya mereka melakukan pembunuhan, tidak dikenakan hukuman ke atas, hukuman bunuh ke atas mereka, sebab mereka telah sabit dia adalah seorang yang gila. Illa an taqatta'a junuduhu, kecuali kalau jenis gilanya kadang-kadang gila, kadang-kadang tak gila. Jadi kita kena lihat, kalau sekiranya dia melakukan pembunuhan pada masa dia tidak gila, fa yuqtassu minhu zamana ifaqatihi. Zamana ifaqatihi, ini ada silap sikit dalam kitab. Yakni dia dikenakan qisas kalau sekiranya dia melakukan pembunuhan bukan pada masa dia gila. Yakni sebab dia jenis gila ni adalah kadang-kala gila, kadang-kala tak gila. Satu hari gila, satu hari tak gila, ataupun 2 hari gila, 2 hari tak gila. Taqatta'. Ini dimasukkan dengan taqatta'. Dia punya gila terputus-putus. Maka kita kenakan kepada dia qisas. Kalau sekiranya dia terbukti dia melakukan pembunuhan itu dalam keadaan yang dia tidak gila. Wa yajibul qisasu 'ala man zala aqluhu bi syurbi muskirin. Mungkin ada orang menanyakan bagaimana dengan orang mabuk. Maka di sini wajib dikenakan hukuman ke atas orang yang mabuk dengan sengaja meminum sesuatu yang memabukkan. Misalan satu orang minum toddy, minum arak dengan sengaja. Selepas itu dia mabuk sehingga dia tidak berakal dan dia membunuh orang, maka ini dikenakan hukuman qisas ke atasnya. Tidak dimaafkan. Kenapa? Sebab dia dengan sengaja melakukan sesuatu yang menyebabkan dia mabuk dan dia menghilang akal. Jadi salahnya siapa? Salahnya adalah dirinya sendiri. Tidak dimaafkan. Fa kharaja man lam yata'adda. Akan tetapi kalau dia mabuk, dimaafkan. Ini sebagai misal, penulis memberikan misal dia memakan obat misalan, dan obat itu menyebabkan dia hilang akal, dan selepas itu dia melakukan pembunuhan, maka ini tidak ada qisas ke atasnya. Sebab ini kita mengatakan mabuk yang ada keuzuran di dalamnya. Jadi saya rasa tidak ada masalah insya-Allah. Berkenaan dengan mabuk ya. Jadi mabuk, kalau sekiranya dia mabuk dengan sengaja, dikenakan qisas. Kalau dia mabuk dengan tidak sengaja, seperti misal yang disebutkan oleh penulis, dia mengatakan bi an syariba syai'an zannahu ghairu muskir fazala aqluhu.
Di sini penulis membagikan misal, kalau dia meminum sesuatu, dia menyangkakan minuman ini minuman biasa, tetapi ia memabukkannya sehingga kan akalnya hilang. Fala qisas alaih, tidak dikenakan qisas yakni ke atasnya. Ini adalah syarat, ini yang kedua. Yang ketiga, penulis mengatakan wasalisu an la yakuna al-qatilu walidan lil maqtul. An la yakuna al-qatilu walidan lil maqtul. Syarat ini yang ketiga adalah yakni si pembunuh yakni bukan bapa kepada yang dibunuh. Yakni maksudnya, kalau seorang bapa membunuh anaknya sendiri, tidak ada kisas ke atasnya. Apa sebabnya? Sebab dia adalah sebab bagi wujudnya anaknya. Ini seperti mana Al-Imam Baijuri misalnya dalam Hasyiah, dia menerangkan illahnya. Kenapa kita mengatakan seorang bapa bila membunuh anaknya tidak dikenakan kisas? Sebabnya adalah seorang bapa ini dia adalah sebab wujudnya anak. Apa maksudnya? Maksudnya seorang bapa ini dia adalah daripada sebab anak itu wujud. Yakni manusia ini diwujudkan yakni dengan ada perantaraan yakni ibu dengan bapa. Dengan adanya persubuhan dan air mani dan sebagainya. Maka apabila seorang bapa ataupun seorang ibu yang menjadi sebab yakni atas wujudnya anak, maka mereka tidak boleh menjadi sebab yakni atas ditiadakan yakni oleh anak mereka yang menjadi sebab ini atas kewujudan mereka. Jadi tidak dikenakan kisas yakni atas yakni ibu yakni ataupun bapa. Fala qisasa ala walidin biqatli waladihi. Maka tidak ada kisas yakni atas seorang bapa dengan membunuh anaknya. Akan tetapi kalau terbalik bagaimana? Anak membunuh bapa, maka ini kita mengatakan ada kisas. Sebab anak ini dia bukan menjadi sebab wujudnya bapa, maka dikenakan kisas yang terhadap anak. Dikenakan kisas yang terhadap anak. Tetapi kalau bapa membunuh anak, tidak ada kisas yang atas bapa. Jadi dia mengatakan fala qisasa ala walidin biqatli waladihi wa in safalal walad. Walaupun yakni keturunan, ini maksudnya anak punya anak, yakni cucu misalan, datuk membunuh cucu ataupun datuk membunuh cicit, maka tidak ada kisas. Qala, penulis ini mengatakan di sini yakni nama yakni seorang ulama yang mana beliau meletak ini syarafan. Qala Ibnu Kajin. Ibnu yakni Kajin. Ibnu Kajin ni nama beliau adalah Abdul Qasim Yusuf bin Ahmad bin Kaj. Salah seorang yakni ulama ini dalam mazhab Al-Imam Syafi'i. Yani ulama ini terkenal ini dengan kezuhudannya. Seorang yakni ulama yang terkenal ini dengan ini akhlaknya, terkenal dengan kezuhudannya. Maka beliau menukilkan apa yang disebutkan oleh Al-Imam ini Ibn Kaj. Beliau mengatakan ini di sini, walau hakama hakimun, kalau seorang hakim ini menghukumkan biqatli walidin li waladihi nuqidah hukmuhu. Kalau sekiranya seorang hakim menghukumkan seorang bapa dikenakan kisas disebabkan dia membunuh yakni anaknya, maka diangkat hukumannya. Yani maksudnya tidak dikenakan kisas. Tidak dikenakan kisas. Iaitu wajib yakni tidak dikenakan hukuman kisas. Sebab seorang bapa ini tidak ada kisas kalau sekiranya dia membunuh anaknya. Ini adalah syarat ini yang ketiga. Syarat ini yang keempat, beliau mengatakan warabi'u alla yakuna al-maqtulu anqasa min al-qatil bi kufrin aw hiqqin. Yang keempat ini penulis ini mengatakan yang dibunuh itu tidak yakni martabatnya tidak lebih rendah daripada yakni daripada yakni yang dibunuh. Tidak lebih rendah ini daripada yang dibunuh. Apa misalnya? Yakni sebagai misal seorang muslim membunuh seorang yang bukan muslim. Seorang muslim membunuh seorang yang bukan muslim. Tidak ada kisas ini atas muslim, hanya dia sahaja. Sebab yakni orang Islam dengan orang yang bukan Islam tak sama ini darajat. Orang Islam yakni diberikan yakni kemuliaan. Maka di dalam Islam dia tidak yakni dibunuh. Dia tidak dibunuh. Ini kita bicarakan tentang hukum Islam ya. Ini kita bicarakan tentang, tentu sekali ini tentang ini hukum Islam. Ini yang dimaksudkan adalah dalam segi martabat. Maka kalau sekiranya seorang muslim membunuh orang yang bukan muslim, maka tidak dikenakan kisah ini ke atasnya. Tapi bukan maksudnya dia boleh bunuh, dia berdosa. Kalau dia membunuh yakni kafir dhimmi sebagai misal, maka dia berdosa dan diwajibkan dia. Ataupun yakni seorang merdeka membunuh seorang hamba. Orang merdeka membunuh yakni seorang hamba, tidak ada kisah. Tidak ada kisah. Semua yakni diwajibkan yakni dia membayar dia.
fala yuqtalu muslimun bikafirin. Ini yang penulis mengatakan di sini. Tidak dibunuh orang Islam disebabkan dia membunuh orang yang bukan Islam. Harbiyan kana au dhimmiyan au muahidan. Sama ada kafir harbi, kafir dhimmi ataupun kafir muahad. Ini kafir harbi seperti mana kita mengatakan minggu lepas, yakni yang memerangi orang Islam. Kafir dhimmi adalah seorang kafir yang tinggal dalam negeri Islam yang diberikan keamanan yakni kepadanya dan dia membayar jizyah. Yang ketiga adalah muahad. Muahad ini adalah seorang yakni yang masuk ke dalam negeri Islam dan dia diberikan keamanan oleh kerajaan Muslim. Maka juga yakni tidak ada qisas atas yakni Muslim yang membunuh. Wala yuqtalu hurrun biraqiqin. Yakni orang yakni yang merdeka tidak dibunuh qisas disebabkan dia membunuh hamba. Walau kana al-maqtulu anqasa min al-qatil bi kibarin aw sirarin aw tulin aw qisarin mathalan fala ibrata bidzalik. Dan akhir sekali penulis mengatakan kalau sekiranya yang dibunuh itu yakni dia berbeza dengan yang membunuh disebabkan umur misalan. Yang dibunuh umur 40 tahun, yang membunuh umur 20 tahun. Ini tidak ada perbezaan. Ini maksudnya tetap dikenakan qisas. Kita tidak mengambil iktibar martabat di sini. Kalau sekiranya dalam segi umur ataupun yakni dalam segi tinggi dan pendek, yang dibunuh misalan pendek, yang membunuh tinggi, maka ini juga kita tidak mengambil iktibar. Yang dibunuh misalan mukanya hodoh misalan, yang membunuh mukanya cantik, kita tidak mengambil iktibar dalam segi dia punya race, dalam segi dia punya tinggi ataupun pendek, dalam segi sama ada dia tua ataupun muda. Ini semua tidak diambil yang iktibar, tetapi hanya dua perkara diambil iktibar, iaitu agama, yang kedua adalah kehambaan. Jadi insya-Allah saya rasa kita berhenti di sini, waktu isyak pun nak masuk. Dan nampaknya ni kita punya streaming ni pun ada masalah sikit dia. Mudah-mudahan ini saya rasa semua yani berjalan dengan baik. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.